Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Exora CPS Auto ada masalah kesan minyak di bawah kereta ataupun orang kata ada kesan minyak menitik di atas lantai. Jadi hari ini nak buat inspection sikit. Kesan minyak tu datang daripada mana? Sama ada daripada atas atau daripada bawah. Kalau daripada atas biasanya ni lah valve cover gasket, tempat isi minyak ni, oil control valve belakang ni, tepi ni. Tapi tengok gayanya kat sini kering. Jadi check daripada bawah. Jom kita check daripada bawah. Kereta kena jack tinggi-tinggi supaya senang kita nak baring ke bawah. Okay, di sini kita boleh nampak kesan minyak menitik. Baru parking dalam 20 minit atau 15 minit, 20 minit. Sementara saya nak jack tu. Jack dan jack stand lah. Safety. Sebab nak masuk baring di bawah kereta. Okay, kat sini. Dah nampak dah kat mana bocor dia. Gearbox. Auto CPS ni. Ya, minyak dia. Penuh dekat sini. Jadi, nak inspect. Minyak ni datang daripada mana ni? Sama ada datang daripada dry shaft ke atau datang daripada drain plug. Sebab nampak dia basah. Datang macam daripada drain plug. Mana dia? Drain plug berada di sini. Ni ha, yang besar ni. Dan dry shaft pula berada di sini. Ini dry shaft belah kanan. Belah kiri nampak macam basah kat situ. Okey. Ini pula dry shaft yang belah kanan kering. Jadi dua kemungkinan je belah sini tadi. Dry shaft oil seal belah kiri. Sebab nampak basah. Yep, nampak basah. Dan juga besar juga kemungkinan drain plug. Ya, tempat buang minyak ni. Sebab nampak basah kat tempat yang hampir sama. Jadi kena check kedua-duanya. Alright. Ya, buat ni macam mana buka ni? Macam mana buka. Okay. Jadi untuk buat kepastian double check, kita kena buka habis tayar belah kiri sebab perlukan ruang untuk buat kerja. Cover engine ni buka je lah, tak susah. Cover engine ni buka, kita nak double confirmkan sama ada dia bocor melalui drain plug ataupun bocor melalui oil seal dry shaft. Jadi kawasan ni kena basuh bersih-bersih. Jadi saya basuh dulu, saya buka, saya basuh, saya keringkan. Nanti kita check lagi sekali bocor tu kat mana. Jadi kalau kita tengok pada bahagian tepi kat sini ni nampak macam lembap je. Mungkin juga ada bocor kat sini sikit. Tapi yang teruknya confirm kat sini lah. Mau oil gelap lah. Celah sikit. Tu dia dry shaft belah kanan basah kuyup dengan minyak grease sekali tu ha. Minyak grease macam mana nak tunjuk ni. Wah. Minyak grease dia pun dah bocor juga. Dia punya ni dah crack. Kena tengok ni ha, dah crack. Jadi confirm lah rasanya bocor pada bahagian ni dry shaft, oil seal dry shaft. Jadi sebelum buat apa-apa kerja, saya tak suka buat kerja kawasan comot. Jadi saya basuh dulu kawasan ni. Okay, jom kita mencuci.
nak cabut drive shaft daripada knuckle ni, mula-mula sekali kena cabut nut besar ni lah. Nut saya 32 ni, yang ni saya dah longgarkan. Saya dah longgarkan tadi, memang agak mencabar ke anak longgar ni. Okay. Nut dah cabut, ada washer satu kat sini. Saya tolak, ok, dia tak jam. Nak cabut skru yang ikat sweet arm kepada knuckle ini, kena pusing, kalau nak nampak kena pusing. Dekat sini kedudukan dia. Fokus. Fokus. Okay. Ini apa nama ni, skru saiz berapa ni? 17. Ya, yeah, 17. Yang ni pun tadi saya dah longgarkan sikit. Okay, dah longgarkan, ketuk dia keluar. Tarik. Tukar balik. Seterusnya, bergerak-gerak kamera ni. Okay, sini. Seterusnya, cabut stabilizer link. Salah satu, atas atau bawah, tak kisah mana-mana. Saya jumpa atas, kita dah longgarkan yang atas. Tujuan cabut stabilizer link ni supaya lower arm jarinya kita boleh tolak. Kalau tak cabut, lower arm kita tak boleh nak tolak. Alah, lembeknya. Alright. Alright, lepas kita cabut semua lower arm ni, nampak dalam video, zoom out sikit. Lepas cabut tadi, lower arm ni kita tolak dengan tangan dia. Okay. Dah cabut. Tak ada orang. Okay, dah cabut. Ni, drive shaft tolak. Okay, dah cabut. Berikutnya, proses-proses nak ketuk, nak tarik atau nak cungkil drive shaft daripada gearbox. Okay, dah cabut. Simple je. Okay, nak cungkil drive shaft Azora ni daripada gearbox tak susah. Dia perlukan dua barang ni, tukul dan pahat. Dan kerja dia sangat-sangatlah lembut. Tak perlu nak kerja-kerja teruk. Pahat ni, kedudukan pahat ni yang penting. Okay, jom kita baring bawah kita. Alright, kalau kita tengok ini, kalau kita tengok daripada bawah kereta ni, drive shaft ni, gearbox, nampak tak senggat kecil ni? Okay, senggat kecil ni guna dia untuk tahan pahat kat sini. Okay, kalau kita tengok dah jauh, dekat hidung dekat situ. Okay, ini sebelah tangan saya tak boleh, tapi saya akan tunjukkan dengan dua tangan nanti kalau nampak. Okay, letak kat sini dan ambil tukul, ketuk dekat ujung ni dengan perlahan. Perlahan je, pop. Mungkin sekali, mungkin dua kali, dan drive shaft akan terkeluar daripada gearbox. Sama juga dengan bahagian sini, bahagian kanan, dia ada tempat dia. Oop. Ni. Okay, sama je. Sekejap ya, letak drive shaft dekat, letak pahat dekat sini. Letak kat celah drive shaft ni. Rasa kalau sentak dengan tangan ni pun boleh buka kalau tak nak guna tukul. Tapi guna tukul lah.
Tangan ni nak pakai lama. Okay, ketuk kat ujung ni sikit. Tidresah ni akan terkeluar. Ezora ni sangat senang. Sebab dia ada ni penanda ni. Jadi gearbox tak rosak. Dresah tak rosak. Awisil tak rosak. Congkir kat sini. Ni pun macam nak keluar. Ni sebab dia ada gap free play sikit.